Seterusnya, kita lihat pula sesi persekolahan di Sabah. Empat kumpulan pelajar di negeri itu memulakan sesi persekolahan bersemuka hari ini. Langsung ke studio berita RTM di Kota Kinabalu bersama Konstantin Palawan. Baik Alif, sesi persekolahan bersemuka bagi empat kumpulan pelajar di Sabah yang bermula hari ini berjalan lancar. Kumpulan berkenaan terdiri pelajar tingkatan enam atas, murid berkeperluan khas, pelajar pra-universiti semester tiga di Sekolah Sukan Malaysia Sabah dan murid mengambil peperiksaan antarabangsa. Tinjauan RTM di Sekolah Kebangsaan Bahang Pinampang yang turut menempatkan pelajar berkeperluan khas mendapati pihak sekolah menetapkan prosedur operasi standard SOP yang ketat. Langkah itu bukan sahaja demi keselamatan pelajar dan guru, malah memberi keyakinan kepada ibu bapa untuk menghantar anak masing-masing mengikuti sesi pengajaran dan pembelajaran secara bersemuka. Ibu bapa kelihatan mula menghantar anak-anak ke sekolah seawal 6.30 pagi sangat bersedia lah sudah sebab guru-guru uh, pun sudah bagi uh, sop terlebih awal lah sebelum pergi sekolah jadi kita orang sudah paham lah uh, sebelum antar anak ke sekolah kami se anak sentiasa bersedia lah apa-apa juga apa ni uh, jarang buat untuk budak-budak di sekolah ni yang yang terbaik lah dia tetap semangat awal pagi sudah bangun persiapannya uh, memang ada kesukaran sikit pasal dah lama tak bersekolah kan. So tadi pun dia kena bangun pun kena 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 wujudkan. memang yakin lah ha, pasal pun susah juga kalau terlalu lama kat rumah saja kan so susah tak boleh ha, dia mesti kena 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 rasa environment sekolah baru dia boleh Maintain lah gembira juga lah, dia orang dapat balik pergi sekolah seperti biasa macam dulu sebab dia orang berapa bulan ni macam kita orang tua pun macam rasa macam kecewa juga dia orang apa lagi dia orang ketahuilah dia orang puni macam kemuan dia orang mau sekolah juga semangat juga lah sebab uh, memang kami sudah kasih prep dia seminggu sebelum sekolah mula uh, ya lah tengok dia pun macam excited juga. Seramai 16,328 pelajar di Sabah kembali ke sekolah bermula hari ini, termasuk 4,114 murid-murid berkeperluan khas di Sekolah Pendidikan Khas dan Program Pendidikan Khas Integrasi, TPKI Sekolah Rendah. Sebelas bangkai penyu hijau dijumpai di kampung Ambo-Ambo Semporna 1 Oktober lalu. Bangkai penyu yang sudah dilapa itu ditemukan menerusi operasi bersepadu Kazanah OBK yang dijalankan bersama oleh anggota Jabatan Hidupan Liar JHL Sabah dan PGA Tiger Platoon. JHL Sabah dalam satu kenyataan memaklumkan operasi yang disertai tiga kaki tangannya dan lima anggota PGA Tiger Platoon itu dijalankan di kawasan perairan Kampung Sisipan sehingga ke Tanjung Pantau-Pantau, Pulau Bumbum, Semporna. Operasi hari kedua bagi 2 Oktober berjaya merampas dua karung putih di syaki mengandungi daging penyu, 11 keping plastron, satu batang kait dapur memasak dan beberapa peralatan lain bagaimanapun tiada tangkapan dibuat Operasi bagi memerangkap penjenayah terlibat masih dijalankan. Sementara itu, seorang pelaku berjaya ditangkap 6 Julai lalu bersama 12 keping plastron, 39 keping sisik marginal dan 4.8 kilogram lemak penyu. Suspek telah dijatuhkan hukuman denda RM150,000 dan 4 tahun penjara. Justru, JHL memohon kerjasama penduduk setempat agar melaporkan sebarang aktiviti pemburuan penyu agar tindakan segera dapat diambil bagi membendung kegiatan jenayah kehidupan liar berkenaan. Carnival Sains Sabah dilihat berupaya menarik minat pelajar membudayakan pemikiran saintifik, kreatif dan inovatif. Penganjuran program itu sejajar hasrat kerajaan melahirkan lebih ramai rakyat yang berpengetahuan dan berkemahiran dalam bidang sains, teknologi, engineering dan matematik STEM. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata, perubahan dalam lanskap global memerlukan pelajar yang bermotivasi tinggi dalam bidang STEM. Ini kerana aplikasi digital kini digunakan secara meluas dalam kehidupan seharian. Beliau berucap demikian dalam perasmian penutupan Carnival Science Sabah tahun 2021 secara maya di Kota Kinabalu. Carnival Science Sabah 2021 yang bermula sejak Julai sehingga September 2021 melibatkan 12 pertandingan secara atas talian dan 4 pertandingan secara cara offline mendapat penyertaan lebih 7,000 pelajar. Dalam pada itu, menurut Datu Haji Ji, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Negeri telah mendapat kepercayaan Yayasan Inovasi Malaysia untuk membina ruang reka flagship seluas 2,000 kaki persegi di bangunan Pusat Kreativiti Ekonomi dan Inovasi Senik di Taman Perindustrian Kota Kinabalu, KKIP. Kemudahan itu bagi membantu memacu inovasi dalam kalangan rakyat Sabah. Dalam perkembangan lain, Datuk Haji Ji berkata, kerajaan negeri akan memasang Very Small Aperture Terminal atau VSAT di 300 lokasi terutama sekolah yang dikenal pasti bagi memperkasakan kesaling hubungan digital di negeri ini. Sementara itu sebanyak 51 menara telekomunikasi telah siap dibina di bawah pelan jalinan digital negara jendela manakala 483 lagi dalam proses pembinaan. Sabah menerima bilion ringgit di bawah jendela untuk meningkatkan capaian internet 4G kepada 90% menjelang 2023. Situasi semasa COVID-19 di Sabah, kes baharu terus catat penurunan, iaitu 677 kes jangkitan dilaporkan hari ini, menurun 90 kes berbanding 767 kes semalam. Angka tersebut merupakan yang terendah sejak 24 Julai lalu, menjadikan jumlah kumulatif kini 201,073 kes. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Seri Panglima masih dimanjun, 21 daerah mencatatkan penurunan kes baharu hari ini, manakala 5 daerah merekodkan peningkatan kes. Jumlah kes baharu di daerah Kudat pula tidak berubah. Hanya tiga daerah mencatatkan kes di atas paras 50 iaitu Kinabatangan dengan 107 kes, Kota Kinabalu 94 dan Keningau 78 kes menurut Datuk Masidi. Peningkatan drastik jumlah kes di daerah Kinabatangan berpunca daripada kewujudan dua kluster baru iaitu kluster Sungai Tabulion dan kluster Sandau Sawit yang menyumbang 82.2% kepada kes baru di daerah berkenaan. Sementara itu, 87.74% kes baharu hari ini adalah pesakit dalam kategori 1 dan 2, 6 pesakit dalam kategori 3, manakala masing-masing 4 pesakit dalam kategori 4 dan 5. Setelah sekian lama berehat susulan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP, penganjur pertandingan bola sepak Piala ADUN Tambunan berhasrat meneruskan pertandingan tersebut. Bagaimanapun, pertandingan itu dicadang dilaksana secara tertutup dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan bagi mengelak penularan pandemik COVID-19. Pengurusi penganjur Prem G. Kitingan berkata penganjuran pertandingan secara tertutup itu bertujuan mencari bakat baharu dalam kalangan pemain tempatan selain mengasah bakat pemain bola sepak sedia ada. Permainan bola sepak ni dinampakkan semakin berkurang dan kita mengambil inisiatif untuk menganjurkan piala tersebut kerana untuk memupukkan semangat kesukanan tetapi berlandaskan SOP. Prem berkata demikian ketika ditemui RTM selepas mempengerusikan mesyuarat kejohanan bola sepak Piala Adun Tambunan tahun 2021-2022 anjuran Safa Tambunan dan Pejabat Wakil Rakyat Dun Tambunan di Tambunan. Beliau bagaimanapun berkata pertandingan secara tertutup itu tertakluk kepada kelulusan Persatuan Bola Sepak Sabah Safa Negeri dan pihak Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB Daerah Tambunan. Bermula 20 September 2021, aktiviti sukan dan rekreasi bersentuhan fizikal berpasukan seperti bola sepak dibenarkan mengikut kapasiti penuh sukan. Bagaimanapun, kebenaran itu terhad kepada individu yang telah mendapat vaksinasi lengkap. Sekian perkembangan dari negeri di bawah bayu petang ini bersama saya, Konstantin Palawan. Teruskan kesetiaan anda bersama Berita Wilayah, kembali bersama Alif di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Konstantin.